Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke episod pertama kami, Suara Digital Belia Pemacu Perubahan. Uh, saya saya Iza, hos anda hari ini. Terima kasih kerana sudi meluangkan masa bersama kami. Okay. Hari ini kita akan kupas satu topik yang sangat dekat dan sangat menarik dekat uh, media sosial hari ini. Yaitu eh uh, Simbol tanda pagar ataupun dikenali sebagai kuasa hashtag. Simbol uh, hashtag ni yang uh, kita boleh tengok hari ini nampak je kecil tapi sebenarnya sangat besar perubahannya, sangat besar pengaruhnya dalam membina uh, perbualan digital, menyebarkan mesej, malah mencetuskan gerakan sosial. Okey, bersama saya hari ini dua orang tetamu iaitu Rakan saya sendiri Tehnor Azima dan Kamilia Shahada iaitu pelajar USIM Kursus komunikasi di Fakulti Kepimpinan dan Pengurusan. Selamat datang Tehno Azima dan Kamilia Shahada. Hai, saya Tehno Azima. Uh, terima kasihlah Iza sebab jemput saya. Saya rasa seronok sangat nak kupaskan uh, isu has hashtag ni. Hashtag. Hai semua, saya Nur Kamilia Shahada. Uh, terima kasih Iza sebab jemput kami berdua untuk kongsikan tentang hashtag ni Sebab uh, macam kita tahu semua orang dah sekarang guna media sosial kan He? Jadi hashtag ni sangat-sangatlah uh, biasa dalam media sosial Jadi um, tak sabar kita nak kongsi Konsep, okay. Okay, Kita mulakan dengan asas dulu ya uh, Kali ini saya nak bertanya dulu dekat Teh Nur Okey, Teh boleh tak terangkan kepada pendengar apa tu sebenarnya hashtag? Boleh Iza tak akan tak boleh kan? Boleh. <laughs> okay. Uh, hashtag ni uh, yang macam mana kita tahu tanda uh, iaitu dalam sebenarnya tanda pagar uh, yang diikuti dengan nombor uh, ataupun perkataan. Uh. Um, hashtag ni diperkenalkan oleh Chris Messina di Twitter pada tahun 2007. Uh, dan sekarang hashtag ni hampir digunakan oleh semua platform hmm. uh, macam Instagram, Tiktok, Twitter dan macam-macam lagi kan yang macam kita tahu. Betul? Hmm. Okay, uh, menarik tu. Uh, jadi untuk soalan kali ni saya nak bertanya kepada Camelia sendirilah kan apa sebenarnya fungsi hashtag tu? Okay, um, fungsi hashtag ni sebenarnya Uh, ramai orang tahu hashtag tapi hmm. um, tak tahu pun apa fungsi dia kan sebenarnya macam mana orang guna. Jadi sebenarnya hashtag ni uh, dia membantu orang untuk cari kandungan tertentu dengan lebih mudah. Jadi bila kita guna hashtag ni um, kita punya posting hantaran kita tu akan dimasukkan dalam satu kumpulan uh, yang sama. Hmm. Uh, jadi bila sesiapa yang cari hashtag tu uh, boleh jumpalah kandungan-kandungan yang Uh, yang orang-orang cipta yang uh, adanya hashtag yang guna hashtag yang sama. Ha, jadi uh, hashtag ni juga bantu macam banyak jenama-jenama yang untuk kecapai audience sasaran dan juga sampaikan hmm. mesej dengan uh, lebih jelas. Lagi-lagi uh, bila ada gambar ataupun video uh, macam itulah. Ha betul tu Camelia. Uh, apa ni, hashtag ni dia boleh bina Uh, satu komuniti dan bila orang ramai guna hashtag ni uh, uh, ia boleh jadi perbualan digital hmm. uh, dan uh, bila orang ramai guna hashtag uh, ia memberikan kesedaran, solidariti dan kadang-kadang perubahan sosial. Okey. Okey. Saya suka bila awak sebut pasal perubahan sosial tu. Okey. Dalam banyak gerakan, kita boleh lihat hashtag ni memainkan peranan yang sangat besarlah dan sangat penting. Mungkin Teh ataupun Camelia sendiri boleh kongsikan tentang kuasa sesuatu, yang boleh menjadi viral. Okay, um, okay, um, virality kan um, memang sangat-sangat penting sebab bila sesuatu hashtag tu dah tular, Uh, um, Hashtag ni jadi menarik perhatian ramailah uh, Macam contoh uh, termasuklah media arus perdana okay, Contoh macam yang kita boleh, kita pernah nampak sebelum ni um, Hashtag uh, Black Lives Matter hmm. ataupun um, Macam safe gaza, hashtag safe gaza Jadi kalau macam nak cerita hashtag Black Lives Matter ni um, Okay saya kongsikan sikit lah macam sejarah dia kan Um, waktu macam mana munculnya hashtag macam Black Lives Matter ni uh, ada satu gerakan ni dia uh, macam apa ni nak um, kemarahan terhadap polis yang macam oh. bebaskan orang yang bunuh orang kulit hitam. Oh. Uh, jadi mereka cipta uh, hashtag Black Lives Matter ni untuk macam menentang keganasan terhadap komuniti kulit hitam dan juga Um, keganasan polis waktu itulah. Tu uh -huh. uh, jadi um, bila uh, mereka ni gunakan hashtag Black Lives Matter ni uh, dia jadi macam mengangkat kesedaran tentang ketidakadilan dalam uh, sistem macam dis ada diskriminasi dalam pekerjaan sebab mereka ni yang macam tak suka orang kulit hitam kan. Okay, jadi um, community ni Mm, suarakanlah guna uh, hashtag ni macam tu. Jadi mm, bila kita guna, bila, bila, uh, orang ramai guna hashtag ni hmm. macam kesan dia tu macam memang sampai apa ni uh, global punya kesan lah. Maksudnya ramai yang menyokong akan guna hashtag ni macam tanda untuk macam tadilah yang dia kata solidariti tu. Hmm. Ha, jadi uh, kesan dia macam orang semua dapat meningkatkan kesedaran global tentang macam isu perkawaman macam ni. Ha, tu antaranya lah. Jadi banyak lagi hashtag, -hashtag lain yang mm, sebelum ni ramai guna eh, macam Safe Gaza ataupun yang make school a safer place. Ha, semua ni macam tunjukkan macam mana perbualan digital tu boleh uh, bawa impak yang besar di luar talian ha, macam tu. Ha betul tu Kemi. Okay, uh, penggunaan hashtag ni dia akan tersebar uh, tular dekat mana-mana negara contoh ada negara yang tak tahu pun isu black matters ni ha. so bila dia orang tekan hashtag tu dia boleh tengok video yang diulaskan tentang uh, perkara ni jadi orang macam tahu isu-isu bila orang guna hashtag ni orang dapat nampak tahu. lah ha, macam kat luar sebenarnya ada um, isu yang isu apa yang besar kat luar uh -huh. macam tu okay. okay. Jadi hashtag ni bukan lagi sekadar aksesori lah dalam postingnya. Uh, Kimi? Okay, um, memang tak langsung bukan lah uh, aksesori tu memang ialah macam sekarang ada je orang guna macam hashtag FYP sebab nak FYP. Hmm. Ha, tapi um, selain tu juga uh, sebenarnya kalau kita gunakan dengan bijak dia sebenarnya alat lah. Macam hashtag ni boleh bantu untuk sebarkan uh message uh, menggerakkan komuniti hmm. uh, tingkatkan kesedaran dan juga hasilkan perubahan yang besar uh, macam a uh, yang antaranya macam kesan yang macam saya sebutkan tadi ha okay. kalau macam tu ada tak tip daripada teh ataupun Camelia sendiri untuk pendengar kita yang nak mula gunakan hashtag secara strategik ada tu ada tapi tips ni mungkin semua orang dah tahulah cuma kita kongsi je kan. Um, uh, hashtag ni kalau boleh uh, janganlah terlalu banyak dekat satu uh, page uh, macam terlalu padatlah hashtag tu sebab nanti orang macam kelirulah dan uh, pastikan hashtag tu uh, aktif. Faham. Uh, maksudnya contoh korang nak uh, post pasal diri korang, contohlah galau kan, galau dan uh, orang pun, kalau boleh korang nak hashtag yang ramai penonton tengok. Faham. Uh. Untuk naikkan posting uh. tu sendiri. Uh -huh, betul. Supaya kalau orang tekan tu uh, tengoklah uh, page uh, yang korang kongsikan tu. Faham. Uh -huh. Untuk Camelia, ada nak tambah ke? Okay, uh, saya tambah sikit um, Okay, contoh kalau kita macam baru nak mula buat kempen ke kan? Uh, biasanya buat kempen ni kita akan gunakan hashtag kan supaya senang orang nak uh, sampai dekat apa kandungan yang kita nak bawa tu. Jadi um, kita cuba pilih uh, hashtag yang orang senang ingat yang pendek tapi jelas. Maksudnya bila orang baca uh, dia tahulah pasal hashtag ni pasal apa. Uh, macam tu. Okey contohnya um, saya pernah guna juga satu hashtag Uh, jaga diri. Hashtag jaga diri ni uh, untuk kempen um, kesihatan mental. Jadi kat situ macam jelas lah jaga diri tu orang faham dah ni pasal kesihatan ataupun pasal diri yang ha, macam tu. Jadi lama-lama uh, pun orang lain akan guna uh, hashtag yang sama dan akan macam kita akan macam bentuk satu komuniti sokongan lah ha, hmm. macam tu. Okay menarik dan sangat bermanfaat perkongsian daripada uh, korang berdua. Okay sebelum kita akhiri episod pertama ni saya, saya nak tanya soalan terakhir. Okay hashtag mana yang paling memberi kesan kepada awak berdua? Kalau saya lah. Hmm. Uh, sekarang ni kan pelajar ataupun pekerja-pekerja uh, banyak kemurungan semua tu. Saya rasa saya nak tak hashtag mental health uh, awareness. Oh, awareness. Supaya kalau uh, kita contohlah orang yang ada masalah mental tu bila ditekan je link ni mungkin ada uh, orang ada doktor yang tunjuk macam mana nak selesaikan masalah kemurungan kemurungan ke atau ke. Uh, ya yeah, betul. Aha. Uh -huh. okay, pula. Suka macam saya, saya um, suka hashtag yang dah macam sedia ada yang dah ramai orang guna macam hashtag save Gaza, hashtag macam apa all eyes on Rafa semua tu kan, benda tu kan macam dia bagi kesan yang besar, dekat um, seluruh dunia. Betul. Um, banyak lagi jenis-jenis hashtag yang macam bawa impak yang besar, macam yang Black Lives Matter yang saya bagi tahu tadi tu pun, um, uh, saya nampak dia bagi kesan mendalam lah, kan. orang sedar tentang isu apa yang tengah uh, isu yang tengah bangkit sekarang, ha, macam tu. Uh -huh. <coughs> Terima kasih Teh dan Kami atas perkongsian yang bermanfaat tu. Saya rasa semua pendengar hari ini dah dapat gambaran yang jelas tentang kuasa hashtag. Dia kecil je hashtag ni tapi sangat berpengaruh. Untuk anda di luar sana, jangan takut guna kuasa hashtag sebab setiap perkongsian anda boleh jadi permula kepada perubahan. Okay. Jumpa lagi dalam episod kedua. Di mana kita akan bincangkan aktivisme digital, adakah hanya sekadar trend atau benar-benar membawa kepada perubahan? Jangan lupa kongsikan podcast kami dan gunakan hashtag rasmi kita iaitu Suara Digital. Hashtag Suara Digital.